Okey soalan 16 yang pertama okey soalan nak uh, find the mean so kita ada soalan mean median mode kemudian first quartile and third quartile okey jadi kalau kita nampak je table dalam soalan ini dia panggil group data okay? nampak je table dan kita lihat data kita ni bersama dengan frekuensi itu dia panggil group data okey jadi kalau kita nak mencari mean jadi kita kena ubah sikit. Kalau kita nak mencari min, kita perlu tambah sikit beberapa kolom. Uh, antaranya kita mesti dapatkan x. X ni adalah midpoint. Eh. Yang x ni adalah midpoint. Maksudnya kalau kita lihat kat sini, midpoint dia kita akan ambil uh, lower boundary dengan upper boundary. Kita akan ambil average dia. Yang kedua pun sama juga. 20 tambah 40 bagi dengan 2. So kita akan dapat 30. 30. Okey, sebelum tu kita lihat dulu istilah untuk interval ni dalam soalan nanti dia akan ada dua bentuk sama ada dalam bentuk kelas interval satu satu lagi dipanggil kelas boundary okay, yang tu kita kena kenal pasti cara kita nak kenal kita lihat first interval ni kita tengok berakhir pada nilai 20 kita tengok second interval kalau nilai Nombor tu dia bersambung, sama. Kalau sini 20, sambung dengan nilai yang sama juga, 20. Kemudian kita tengok yang lain pula, 40. Kemudian bersambung dengan 40 juga untuk interval yang berikutnya. Maka kalau kita lihat nombor ni bersambung, ini dia panggil kelas boundary. Okay, ini dia panggil kelas boundary. Ha, eh, class boundary. Kalau kelas interval, contoh eh, saya bagi contoh. Kelas interval, katakan saya ada nilai, 0 to 20 maka second interval tu dia akan start dengan 21 to 40 kemudian third interval dia akan gunakan 41 to 60 masa dia antara first interval dengan second interval tu dia akan terputus dengan satu nombor contoh eh tadi saya cakap ini adalah 0 hingga 20 sambung dengan 21 kemudian sambung pula dengan 41 Okay. Ha, maka itu dipanggil class interval. Kalau kelas boundary, nilai sempadan dia mesti bersambung. Okay? Ha, kalau kelas boundary, kita panggil yang di bawah ni lower boundary. Yang atas ni kita panggil upper boundary. Kalau kelas interval, yang bawah tu kita panggil lower uh, lower interval. Yang atas ni dia panggil upper interval. Okay? Okay, kemudian uh, kita perlukan tambahan lagi. Komulatif. Yang I besar ni maksudnya komulatif frekuensi. Maksudnya kita akan jumlahkan frekuensi Tengok kita berada di mana Kalau untuk yang first interval ni dia sama Untuk second interval Kita jumlahkan daripada mula Sampailah second interval Jumlah dia adalah 38 Sama juga untuk third interval Kita akan jumlahkan daripada mula Frekuensi sampailah 42 Maka kita akan dapat 80 okay? Itu kaedah asal dia lah. Ataupun kalau kita nak dapatkan jawapan segera Maka kita akan ambil 9 tambah 29, 38. 38 tambah 42, dapat 80. 80 tambah 26, terus 106. Sampailah kita dapat nombor yang terakhir adalah total of frequency. Okey, kemudian dalam formula min, kita perlukan summation of fx. Maksudnya hasil darab f dan x. So, kita daripada sini darab lah, 9, darab 10, darab 90. 99 darab 30 dapat 870. Okey. yang eh uh, interval uh, kolom yang terakhir ni, yang ini, ini kalau kita guna manual lah. Maksudnya kita akan kira satu persatu. Tetapi kalau kita main guna kalkulator, kita boleh buat table ni sampai sini je, sampai kumulatif je. Yang FX ni tak payah. Kita boleh gunakan kalkulator je So kalau guna kalkulator, yang ni tak payah. Terus kita nyatakan jumlah dia berapa? 6140. Okey. Ha, so kita ada pilihanlah sama ada nak gunakan table macam ni manual ataupun yang hujung ni kita tak payah buat, kita guna calculator aje. Ha, markah dia sama. Okey, cuma dia akan jadi lebih mudah. So kalau kita ikutkan formula min kita adalah summation of fx divided by summation of f. Ha, so kita bagilah. Sebenarnya kita nak nombor ni, total of fx divided by total of frequency. So kita bahagi je. So dapatlah nilai dia 51.17. Okey, untuk median kita perlukan uh, kelas class boundary sampailah cumulative je. Yang fx tadi tak payah. Okey. So kita perlukan sampai sini je. Okey, jadi kalau kita nak kira median, step yang pertama sebab kita ni banyak sangat ni class boundary. Kita tak pasti yang mana satu akan berlakunya median. Median tu kat mana? maka kita akan cari dulu median class Okey, cara dia kita kena ambil total of frequency kita bahagi dua so kita akan dapat nilai dia adalah 60 60 tu kita rujuk daripada cumulative frequency cari yang memberikan nilai 60 kalau setakat second interval tak cukup baru 38 kita nak 60 maka 60 berada di sini Okey, maka ini adalah median class. Okey. Median class kita yang ni. Okey, so jadi step yang pertama mesti dapatkan dulu median class. Okey, kemudian barulah kita guna formula. Kalau ikutkan formula yang di bawah ni adalah n. Okey, kemudian yang ini kita gunakan f besar. Yang ini kita gunakan f kecil. Ha, so, kena labelkan macam itu terus. Kita gantikan dalam formula. So, L ni, ha, ini kena hati-hati. Tadi kita dah tengok tadi, ini adalah kelas boundary. Sebenarnya, kalau kita gunakan L, L ni dia merujuk kepada lower kelas boundary. Maksudnya, untuk soalan ni, L terus kita ambil 40. Tak payah kita ambil 39.5. Kita akan ambil 39.5 kalau kita punya interval tu adalah kelas interval. So hati-hati ya. -hati, eh? Itu yang kita bila jumpa je table, tengok. Yang diberi tu kelas interval ke ataupun kelas boundary. Kalau kelas boundary terus, L2 adalah 40. Kalau kelas interval, L2 kena ambil tolak 0.5. Okay, so kita akan ambil L40. Kemudian yang ni tadi, yang kita kira tadi ni. Penentuan median kelas 60. Tolak dengan, ini F besar. Eh, sorry, ini F besar ke F kecil ni. Ini sepatutnya kita guna F besar ni. Okay ini salah ni. Ini formula ni salah. Dia mesti gunakan F besar eh. Yang ini gunakan F kecil. F kecil. Okey. So yang ini adalah cumulative frequency kita dapat 38. Kemudian yang ini F kecil. F kecil eh. F kecil kita dalam 42. Yang C ni, yang C ni kita sebenarnya kalau ikutkan formula, C ni adalah lebar kelas eh kita akan gunakan apa boundary okey apa boundary subtract to lower boundary so yang c ni adalah apa boundary subtract to lower boundary ini formula asal dia jadi kalau kita tengok kat sini terus kita ambil 60 tolak 40 terus kita akan dapat 20 jangan gunakan nilai 60.5 tolak 39.5 yang itu kalau kalau yang diberi tu adalah kelas interval sekarang adalah kelas boundary. So, kita ambil je. 60 tolak 40. So, mesti guna 20. Jadi, kita gunakan pengiraan dapat ha? 50.48. Kita lihat bagaimana cara nak cari mode. Ha, mode pun dia ada formula. Okay, mode dia ada formula. Okay, sebenarnya mode ni kita akan refer pada ha, kita perlukan cumulative frequency. Ha, sepatutnya kita kena cari. Oh, sorry. Kita perlukan... Uh, frekuensi eh. mode ni kalau ikutkan kaedah asalnya kita akan refer pada highest frekuensi so dah banyak-banyak ni tengok mana frekuensi yang paling tinggi so kita akan dapat 42 ini kita punya rujukan jadi step yang pertama kita mesti dapat model kelas dipanggil model kelas so model kelas kita adalah yang ni ok rujukan kita adalah highest frekuensi kemudian sama juga formula dia dia ada L L tu adalah 40 Terus kita ambil. Tak payah ambil 39.5. Sebab yang diberi ni adalah kelas boundary. Ini adalah kelas boundary. Kemudian nak dapatkan D1. D1 ni mudah je. Ambil yang ni tolak sebelum. Ini adalah D1. Kemudian tolak yang selepas pula. Ini adalah D2. So kita gantikan. C nilai yang sama. 60 tolak 40. So dapat jawapan 48.97. Okey, kita lihat seterusnya. Kita nak uh, mencari first quartile dengan third quartile. Simbol dia adalah Q1 dan Q3. Okey, simbol dia. Formula ni sebenarnya median ke quartile ke percentile ke, formula dia hampir sama. Okey, hampir sama. Okey, kita lihat um, step yang pertama, kita kena dapatkan dulu uh, first quartile class. Dengan cara ambil 1 per 4, ni kalau first quarter ni maksud dia 1 per 4 daripada 120 ini kalau kita kira ni 1 per 4 daripada 120 maksud dia 30 lah jadi kita akan refer pada kumulatif 30 kalau yang ni 9 tak cukup kita kena ambil yang ni ok maka yang ini dipanggil Q1 class ha, tak first quarter class ha, ni So kita dapatlah L kita 20 Masuk so, I20 Kemudian kita labelkan Yang ini adalah F F Yang ini adalah F kecil ha, So gantilah Ok 30 tolak 9 Bahagi dengan 29 C dia sama 40 tolak 20 So dapatlah First total 34.48 Untuk yang Q3 pula ha, Untuk Q3 kita tak boleh terus kira, tentukan dulu kelas yang mana ni berlakunya Q3 ni. Okey, ha, jadi kita akan refer pada uh, 3/4. 3/4 daripada 120. 3/4 daripada 120. Maknanya 90 lah. So 90 dia berada di sini. 90 berada di sini. Maka Q3 kelas kita akan ambil yang ni. Okey, ha, maka yang di bawah tu adalah L. So, 60. Kemudian kita labelkan ni. B for L. Ini adalah F besar. Kemudian yang ini adalah F kecil. Okey, ha, so kita gantilah. 90 tolak dengan 80 F besar. Yang di bawah ni adalah F kecil, 26. Darabkan dengan 20. Maka dapatlah 67.69. Okey, aa... Uh, kita punya, sebenarnya kalau kita nak buat pengiraan min ke median ke mood ke first ataupun third quarter, kita perlu refer pada class interval ataupun class boundary. Kita mesti ada yang tu dulu. Masalahnya kat sini, ini bukan class interval. Ini pun bukan class boundary. Okay, ha, so yang ni kita kena hati-hatilah. Kita lihat kumulatif dia, ini maksud dia lebih besar daripada 49.5% jumlah dia 50. Okey, jumlah dia 50. Maka kalau kita guna lebih besar, maka ini adalah lower boundary. Kalau besar, ini adalah lower boundary. Kalau katakan dia menggunakan simbol lebih kecil, less than. Less than. Maka 49.5 ni adalah upper boundary. Okay, boleh ingat tak? Okay? Kalau kita nampak simbol lebih besar, maka yang ini dia panggil lower boundary. Jadi kita kena ubah. Okey, kita kena ubah table kita menjadi seperti yang inilah. Ha, maksudnya tadi 49. 49.5 hingga 54.5. Mana dapat 54.5? Kita lihat balik table soalan tadi. Ya, ini semua ni adalah boundary eh? 49.5, 54.5. Jadi untuk first interval tu kita ambil 49.5 hingga 54.5. Dan seterusnya. Ha, so kita akan buat macam ni lah sampailah yang terakhir. Okey, yang terakhir sepatutnya kita berhenti pada 89.5. okey, tapi kita kena tambah sikit. Kita gunakan pattern yang sama. Kalau sini 79, sini 84. Kalau sini 89, sini 94. Kita gunakan range yang sama. Okey. So, bila kita nak mencari mean, kita perlukan hasil darab F dan X. Okey. Ha, katakan kamu nak guna kalkulator. Maka kamu hanya buat sampai Cumulative frequency je. Okay. Ha, okay. So kita tengok dulu. X kita adalah midpoint. So tambahkan 2 ni bagi 2. Dapat 5, 2. Tambahkan 2 ni bagi 2. Sampailah habis. Yang ni frekuensi sebenar. Okey, yang kumulatif. Uh, ha, yang frekuensi dulu frekuensi. Untuk kita dapatkan ni, ni, dua ni. Kita boleh dapat daripada 50 tolak Okay, eh, kita refer balik kat sini. Untuk dapatkan first interval tu berapa frekuensi dia? So kita akan ambil 50 tolak 48. 50 tolak 48. Okay, so kita dapat 2. Kita dapat 2. Okey, kemudian yang seterusnya kita ambil yang berikutnya. Okay, eh, kalau kita refer kat sini. 48 tolak 45. Dapat 3. So kita akan dapat ni lah. 3, 8, 12, 15, sampai lah. Okay, ini cuma kita tambah akhir sekali mesti 0. Okay, ini 0. Okey tak ni? So kena hati-hati ni, table ni. So kena bersedia dengan soalan, untuk soalan ni dia menggunakan more than 49.5. Kalau less than, dia kena jadi terbalik. Okey. Okey, kemudian kamu guna laku kalkulator, kita akan dapat 69. Okey tak ni? Main ni kita guna formula. Soalan berikutnya, kita nak cari median. Okey, untuk nak mencari median, kita perlukan table. Okey, yang ini adalah class boundary. Ya. Ini dia panggil class boundary. Ha, kenapa kita panggil dia class boundary? Sebab kita lihat dia punya sempadan dia. Kita berhenti pada 54.5. Tapi dia sambung balik 54.5. Dengan nombor yang sama bila bersambung ni sempadan dia itu dia panggil kelas bundi. Okey, kemudian kita nak mencari median. Step yang pertama kita perlu cari median kelas. Okey, median kelas cara dapatkan dia kita tengok total of frequency 50. Total of frequency 50. So 50 bagi 2 25. So kita refer kepada 25. 25, yes. Ha, ah, yang ni Okay, so ini yang dia panggil median class. Median class. So sama je. L ni kita terus ambil 64.5. L dia. Yang F besar ni kita ambil B4 L. 13. Dan F kecil tu adalah mengikut median class. So kita gantilah. Oh salah. Ini kita punya F kita di sini. F kecil. So kita akan ambil 25 tolak 13 Ini adalah F besar yang komunitif Divide by F multiply by C okay. Untuk yang C ni Disebabkan kita menggunakan kelas boundary C tu formula dia adalah Upper boundary subtract to lower boundary So kita akan dapat 5 So dapatlah jawapan 69.5 Okey tak setakat ni? Boleh faham? Ha, ha, Wah, lemah aja. Okey. Okey, sikit lagi. Okey, untuk mood. Okey, mood. Ha. Uh, kalau kita jumpa soalan median ke mood ke kotal ke persental ke, kita mesti dapatkan dia punya kelas dulu. Kalau mood ni, dia panggil model kelas. ni okay, model kelas. Okey, model kelas kita, kita akan refer pada highest frequency. Okey, maksud dia untuk dekat sini kita akan rujuk kepada 15. Maka ini yang dipanggil model kelas. Ha nah, ni dia panggil model kelas. Maka yang di bawah tu L, yang ni adalah F besar, yang ini adalah F kecil. Um, kita tak perlukan F besar ni. sekali lagi. Okey. Okey. So kita perlukan D1. D1 ni kita tolak sebelum ni D1. Yang ke bawah ni D2. Ah so D1 kemudian D2. So kita gantikan kemudian yang C ni kita ambil apa boundary subscript to lower boundary. So kita akan dapat 5. Okey. Jadi formula dia hampir sama dengan formula median. Sama. Okey, kita tengok yang lain. Okey, first quartile dengan third quartile. Okey, jadi untuk step yang pertama kita dapatkan dulu Q1 class dengan cara ambil 1 per 4 daripada 50. 1 per 4 daripada 50. So, kita akan dapat 12.5. So, kita cari komulatif 12.5. Kalau dekat sini baru 5 kita nak 12.5 ha, so ini adalah Q1 ini adalah Q1 plus ok, ini adalah Q1 okay, saya tulis kat sini Q1 plus maka L kita ambil 59.5 selesai yang F besar tu adalah yang ni, 5 F kecil tu adalah 8 ok, yang C ni yang C ni kita ambil 64.5 tolak 59.5 So dapat 5 So kita gantikan ke dalam formula Dapat 64.19 okay. Untuk yang seterusnya Third Sama juga kaedah dia okay. Mana saya punya mouse ni Dah hilang uh, okay. Kita tengok Q3 pula ya. Yeah. Kita tengok Q3 Mana saya punya mouse Ah, uh, okay. Q3 ni pula kita akan dapatkan Q3 kelas dengan cara 3 per 4 daripada 50. 3 per 4 daripada 50. Ini kalau kita kira mungkin 37.5. So cari 37.5. Yes, dia akan berada di sini. Maka ini adalah Q3 kelas. Ini, Q3. So L kita ambil 69.5. Uh, F besar kita adalah community B4L So mesti ada 25 Yang ini adalah F kecil So gantikan ke dalam formula Dapatlah nilai dia 73.67 Kita tengok ya eh? Yang pertama ni Kalau nak ikutkan min ni Apa formula dia Jadi kaedah min ni Kalau kita nak menggunakan Coagulator Kita perlu ada X ha, X tu maksudnya Kita kena ambil average lah So, katakan ni, ini adalah 5 tambah 9, 14 bagi 2, 7. So, yang saya buat ni, ni 7, ni 7, ini adalah 12, ini adalah 17, ha, ini adalah nilai X ni, 22, 27 dan 32. Okay? Ha, jadi, kalau kita ada dua maklumat ni, kita ada X, kita ada frekuensi. Gunakan calculator, nanti kita akan dapat summation of Fx, 1780. Tak payah tunjuk table. Kemudian summation of F. Bagi tahu je berapa nilai dia. 100. Ha. kaedah tu nanti markah akan dikira yang ni. Kalau kamu buat buat table, markah akan diberi pada table tu. Okay, pilih salah satu. So jawapan dia adalah 17.8. Maka 100 bahagi dengan 2. Maka rujukan kita adalah 50. So cari 50. 50 kita berada di sini. Maka ini yang dipanggil median class. Okay. Dan kalau kita lihat rumus kita L tambah ini katakan saya tulis formula n per 2 tolak i besar. Diwak by f kecil. Multiply by c. C. Okey. L kita ambil berapa? Nak ambil 15 ke nak ambil 14.5? Okey. So hati-hati ya. -hati, eh? Sebab L ni kita refer pada kelas boundary. Sekarang ni, ini, ini dia panggil kelas interval. So tak sama. Kalau kelas interval, jangan ambil L tu 15 kena tolak dengan 0.5. So, mesti ambil 14.5. Tambah dengan N per 2. N kita 50. Okey, air besar kita nak ambil berapa? Air besar. Cumulative frekuensi B L. Kalau kita nak mudah, kita terus labelkan. Sebelum median class, ini adalah F. Yang F kecil, frekuensi sebenar. Okay. Ha, terus tolak 31 perkan dengan 37 okey dan c kita nak ambil berapa nak ambil 4 ke nak ambil 5 kalau kelas interval kita tolak macam biasa tetapi kena tambah 1 so mesti ambil 5 okey so jawapan kita nanti tadi itu kita punya median okey sama juga eh kita akan cari yang ketiga ni kita nak cari q1 okey q1 kita tentukan dulu q1 berada di mana Okey, kita refer pada community frequency. Cari yang 25. So kita akan ambil yang ni. So kita akan ambil 10 hingga 14. Maka kita ambil L kita adalah 9.5. Tambah dengan Okey, tadi kita dah kira 25 tolak dengan community B4L. Biasanya kita akan labelkan macam ni. Ini F yang semasa tu adalah 28. Tolak dengan 3 bagi dengan 28. Dan 14 tolak 10 tambah satu 5. Maka kita akan dapat Q1 adalah 13.43. Okay nanti kamu ceklah. Okay sama juga kita kena kena pasti interval yang mana kita nak guna. So rujuk kepada 65 per 100 darabkan dengan 100. Maka rujuk kepada cumulative frequency 65. So kita mesti ambil yang ni. So ini adalah P65 plus. So daripada yang merah ni kita akan dapat l tu adalah asalnya 14 tapi asalnya 15. Kita akan ambil sebagai 14.5. Tambah dengan okay yang F besar kita 31. So 65 tolak 31 per dengan F kecil. F kecil kita yang baru adalah Tiga puluh tujuh, okey. So apa dengan tiga puluh tujuh, okey. So kita akan dapat enam lima, darab dengan lima. So jawapan dia adalah sembilan belas main kosong sembilan. Okey, soalan B pula Okey, kita nak using box and whisker, okey. state the skewness of the data. Okey, untuk Lukis Box and whisker ni Kita mesti ada nilai Q1 Tadi kita dah kira lah Daripada soalan sebelum ni Q1 kita adalah 13.43 Kemudian kita perlu ada median Median pun kita dah kira 17.07 Kemudian kita perlu ada Third quartile Third quartile ni kita belum kira Ok ha, nanti kamu kira lah ini. Eh. Ni kena kira kena kira. Q3 ni hmm, nanti kamu kira lah. Kamu kira lebih kurang jawapannya ni 21.69 lebih kurang. Okey, ha, yang ini kamu kena kira sebab kita belum kira lagi daripada soalan A. Okey, kemudian kita perlukan data kita minimum berapa? Okey, minimum kalau kita refer pada data kita, minimum kita 5 data kita yang maksimum maksimum adalah 34 maksimum 34 34 so bila kita ada maklumat ni kita dah boleh lukis q1 so lukis dengan skala yang sesuai q1 adalah 13.4 ha lebih kurang ni kemudian q2 adalah median 17.07 Kemudian Q3 adalah 21. So lebih kurang. Nilai yang paling rendah 5. Nilai yang paling tinggi walaupun skala kita 35 tapi kita akan lukis ke kiri sikit. Sebab nilai dia adalah 34. Maka ini yang kita panggil box and whisker. Okey, kemudian soalan seterusnya state the skewness of the data. Okey, skewness of the data daripada box and whisker ni kita lihat Uh, kotak ni yang box ni Mana yang lagi luas, kiri ke kanan? 3.64. Sebelah kanan perbezaan dia adalah 21.69 tolak dengan 17.07. 4.62 eh. Okey, kita lihat sebelah kanan ni lagi luas. Sebelah kanan. Maka kita akan buat kesimpulan sepatutnya ini adalah positif. Okey sama ada kita nak gunakan positive skewed okey ataupun kita boleh gunakan skewed to the right. Okey yang ini kita gunakan slightly ni maksud dia dia sebenarnya dia beza sikit je. Okey so kita boleh gunakan perkataan lah Okey jadi kalau penentuan uh, skewness of the data ni kita akan lihat kotak tu mana lagi luas kanan ke kiri kalau kanan lagi luas maka kita akan buat skew to the right ataupun positively skew